Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai anak sekalian, let's discuss one important issue. Isu yang penting, mari kita bincang bersama-sama. Anak-anak memang tentu mengalami masalah yang sama begini. When two friends find themselves in a heated disagreement. So what you have to do? Bila dua orang kawan anda berdebat, berbincang, argue, tidak bersetuju atas sama lain sehingga nak bertumbuk, apa yang anda patut buat? So mari kita bincang bersama-sama. Ini termasuk adik-beradik, saudara mara, sesama Muslim, apa yang anda patut buat suatu ketika itu. Okay. Today, I like to talk about a situation that many of us may encounter in our life when two friends find themselves in a heated disagreements, exchanging harsh words and emotions are running high. Di dalam keadaan terlalu emosi, susah berdebat, bertengkar menggunakan perkataan-perkataan yang buruk. Harsh word ni perkataan-perkataan yang kasar, yang kita tak mau dengar, apa tu? B lah, C lah, ni selalu tukar ni. Okay. A, B, C biasa dia akan perkataan A, anak haram, B, babi, C, celaka. Contoh macam tu, A, B, C, perkataan-perkataan yang teruk-teruk lah yang kita tak payah sebut di sini. Okay. Kita baca dalam English punya, kita ucap dalam English, tapi kita try explain in Malay. You can read yourself in Malay language later. In time like this, it is crucial to take a step back and reflect on the value of the friendship. Step back and reflect the value. Persahabatan itu sangat penting. Kita dah bersaudara 20 tahun, 30 tahun. Kemudian tiba-tiba bergaduh, kemudian nak pecah. Hati terpecah, dendam. Jadi tidak elok benda tu, Jadi penting ada step back ni, fikir balik. Tarik langkah ke belakang. Ambil langkah ke belakang, Kemudian disagreement are inevitable, but how we handle them can define the strength of our relationship. Kita memang tak boleh elak perdebatan ni, inevitable ni, Selalu kita akan berlaku perdebatan, selalu kita akan berlaku percanggahan segi pendapat. Jadi kita kena gunakan adab-adab berbeza pendapat. Adab berbeza pendapat. Jangan berbeza pendapat hal prinsip, hal-hal furuk berbeza pendapat, tetapi dengan adab yang penuh dengan sopan santun, dengan jangan mengeluarkan perkataan-perkataan yang khas ni. Jangan serang peribadi, tengok per isu dia, renung balik benda tu. Firstly, important to pause, berhenti sekejap. Penting sebenarnya berhenti sekejap, pause. Bila anda dalam argument, berhenti, tarik nafas, ambil air semayang. Jangan dia tembak, anda tembak. Dia tembak, sampai bila tak habis. Jadi, berhenti sekejap. Tarik nafas, ambil air semayang, berjogging, hilangkan toksik-toksik dalam minda atau dengan cara berpeluh. And resist the argue to respond with more hated word. Jangan elakkan, halang diri anda daripada mengeluarkan perkataan-perkataan yang panas-panas ni. Take a moment to cool down and collect your thoughts. Fikir balik. Apa yang anda cakap tu betul ke tak betul? Okay. Cool down. Understand that everyone has different. Faham semua orang ada pendapat yang berbeza-beza. Different. We are different. Kita unik. Kita ada kepakaran masing-masing. Kita ada pendapat masing-masing. Different perspective and opinion. And that perfectly normal. Berbeza pendapat adalah normal.
Ya, masing-masing ada cara dia nak buat selesaikan satu masalah untuk menyatakan pendapat. Jadi itulah normal. Ya, jangan terlampau kasar keras sangat. Jangan keras pada diri anda, jangan keras pada orang lain. Ya, hormati mereka. Communication is key in resolving conflict. Ya, komunikasi. Anda cakap dengan hati daripada hati yang ikhlas, terus terang. Ya, di sini diperlukan open-minded, ya, pemikiran yang terbuka dan berhati lapang. Hati yang lapang, berhati lapang, ya. Baca Rabbi Syrahli Sodri wa Yassir Amri wa Hlul 'Uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, berikanlah saya lisan dada, ya. Lapangkan dada saya dan berikan saya lisan yang lancar untuk saya mudah memahamkan sahabat-sahabat saya. So, hati yang lapang dan open-minded, berfikiran terbuka ni penting dalam menyelesaikan masalah, ya, bercakap daripada hati. Engage in open and honest dialogue, ya, mestilah open and honest, ya, daripada hati. Kalau tak honest ni, masing-masing tak honest, maknanya pembicaraan itu akan berlarut-larut, akan berlaku pertengkaran. Jadi kalau berlaku berlarutan, ada fasbir ala ma yakulun wahjurhum hajron jamila. Berhijrahlah, ya. Kalau mereka katakan benda yang tak bagus pada anda hijrah aja, pergi dari situ. Jangan dengar, jangan layan. Listen actively to each other viewpoint without interrupting. Ya, bila anda engage dalam komunikasi yang terbuka dan jujur ni, jangan interrupt, dengar saja bercakap, ya. Dengar. Okey. Kemudian baru sekali mencelah. This can help in finding common ground. Kita nak cari what is a common. Apa yang sama antara kita ni? Kita ni sahabat, kita ni bersaudara. Kita ni bersaudara, ya. Kita ni adalah bersaudara. Musuh kita ni adalah orang Yahudi dan Nasrani. Musuh kita sama. Kita ni sama bersaudara, satu kiblat, satu Quran, satu nabi, satu imam. Okey. Satu imam yang sama. Okey. Satu Allah yang sama. Jadi kita common ground tu, ya. Jadi apa-apa yang kita discusskan adalah mesti mengikut Al-Quran dan Sunnah, ya. Musuh kita pun sama. Musuh kita Yahudi, dia tengah bunuh orang Islam sekarang ni. Musuh kita adalah Nasrani. Orang-orang Nasrani yang sentiasa melaga-lagakan kita. Yahudi, ya. Musuh kita adalah orang-orang kafir. Musuh kita juga adalah orang-orang munafik, orang-orang fasik, ya. Dan musuh kita juga adalah musuh orang fasik ni, ya. Musuh kita juga adalah orang-orang yang mukmin hasad dengki. Ya, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasat fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Dan musuh kita juga adalah syaitan. Ya, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas allazi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya, musuh kita adalah syaitan yang terdiri daripada manusia dan syaitan ada dua, manusia, syaitan yang menghasutkan benda-benda yang buruk, manusia dan jin. Jin dan manusia. Ya, manusia dan jin. Jadi kita kena pasti siapa kita punya sahabat, siapa kita punya musuh. Okey, kita buatlah SWOT analisis. Ya, apabila kita tak buat SWOT analisis, kita tak kenal siapa musuh, siapa kawan, jadi kita attack semua orang. Kawan pun kita attack, jadi kita akan kalah dalam persaingan, dalam perjuangan kita. Okay, avoid personal attack ni. Personal attack ni jangan cakap engkau ni bodoh, engkau ni A, B, C tadi, ya, ataupun harsh language, bahasa-bahasa yang kasar, keras. Ya, bahasa-bahasa yang harsh, kasar, keras. Serangan peribadi tidak mau, ya. Instead focus on the issues at hand. Fokus kepada isu. Apa isu dia? Isu yang anda bergaduh ni sebab apa isu? Isu
Anda bergaduh ni adalah isu memajukan orang Islam. Majukan, isu majukan orang Islam. Isunya adalah orang Islam kena attack Palestin. Isunya adalah mencegah kemungkaran. Cegah mungkar. Isunya adalah anda nak menyeru pada kebaikan. Okey. Seru pada kebaikan. Ya, seru kebaikan. Ya, isu dia, itu yang penting ya. Apa isu dia? Fokus kepada isu tu ya. Isunya adalah membela agama, bangsa dan negara. Agama, bangsa, dan negara. Isunya ABN ni. Okay. So anda kena fokus pada isu ni, bukan isunya attack pribadi, ketidakpuasan. If necessary, consider seeking a natural third party. Cari sahabat yang dipercayai, yang dihormati oleh orang lain ya. Okay, cari ulama ke, cari doktor ke, yang anda hormati, yang boleh menyelesaikan masalah, like a mutual friends or counselor to mediate the conversation. Cari orang tengah ya. Having an objective perspective can often help in finding solution ya. So mesti ada objektif, apa yang kita nak selesaikan ya, apa yang kita nak selesaikan. Okey, bagi kesimpulannya, the bound of friendship are precious ya. Ikatan persaudaraan itu sangat-sangat berharga, lebih daripada emas, lebih daripada lain ya. Jadi ini anda nak kena tahu dari syariat aula dia, aulawiyat dia. Prioritinya adalah sahabat, bukan prioritinya argument siapa menang dan siapa salah. Jadi kita yang menjadi gagalnya sebab kita tak tahu apa yang aula, apa yang prioritinya. Kita banyak kegalah dalam persaingan, kita tidak tahu pada masa itu kena buat apa. Priority ni kita tak tahu. Lagi satu, kita kalah sebab kita selalu bila tak tahu priority, kita selalu dalam dilema nak buat keputusan tu. Kita bergaduh tak tentu pasal. Kemudian kita selalu kalah dalam persaingan disebabkan oleh apa lagi satu, kita dalam fasa storming ni kita gagal. Fasa storming ni perbezaan pendapat, kita gaduh sampai putus segalanya ya. Jangan macam tu, jangan bakar jambatan. Sahabat adalah yang paling berharga. Masa kita tua nanti, dialah yang akan jaga kita. Okey, dua perkara ni ya. Kemudian buatlah SWOT analisis. Ini penting, SWOT analisis ya. Apa kebaikan dan kelemahan yang kita ada, apa isunya. Ya, SWOT analisis kena buat ya. It is essential to approach conflict with patience, sabar, empathy ya. Dan willingness to understand. Seeks to be understand dan to be understood ya. Ini faham kawan tu dulu, baru kawan tu faham kita. Seeks to understand, then you be understood. Understood. Seek to understand and to be understood. By doing so, we can strengthen our friendship and create positive environment for growth and understanding. So kita penting strengthen our friendship, persaudaraan kita kuatkan, adik-beradik kuatkan, saudara mara kuatkan ya. Kita ada musuh kita ya. Yang dalam Quran hampir setiap surah dalam Quran dicerita pasal musuh. Syaitan lah, musuh Fir'aun lah, musuh orang munafik lah. Cuba lihat dalam Quran. Jadi maknanya Allah suruh kita berhati-hati terhadap musuh ya. Berhati-hati terhadap musuh yang sentiasa suka melaga-lagakan. Dia laga-lagakan, dihasut. Laga musuh ni. Lagakan kita. Ya, ni musuh ni. Kena tahu. Itu adalah peranan musuh ya. Dia melagakan kita, melagakan peranan syaitan. Dia menjadikan kita, untuk menjadikan kita boleh kita berlaga, kita berpecah, kita menjadi lemah. So ingat, kenal pasti siapa kawan dan siapa musuh.
ya, dan fokus kepada isu yang Anda hadapi itu, yang Anda berpendapat, bukannya fokus kepada pribadi. Okey, semoga bermanfaat. Anak-anak, semoga Anda membesar dengan menjadi manusia, bukan menjadi syaitan. Ya, pandai tetapi pandai menipu, pandai menegakkan benang basah, pandai berdebat, pandai uh, mengadu domba, itu semua tidak bagus, tidak masuk ke dalam surga. Ya, Anda kena pandai, skor A, tapi skor A menjadi manusia. Ya, be a human. Ya, jadi sabar, walaupun Anda tahu Anda dalam pihak yang benar, Anda akan sabar. Mungkin hari ini Anda tidak boleh menang, convincekan orang, tetapi besok, lusa, ada masa lagi untuk Anda counter, neutralisekan isu itu. Semoga bermanfaat. Kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah al-asri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-insana fi khusr illa allazina amanu sholihati wa tawassaw bis sabr. Orang yang bercakap dan orang yang mendengar tidak apa-apa. Orang yang mengamalkannya, dialah yang akan dapat manfaat daripada faedah ilmu ini. Sekian, terima kasih.